Halo, halo everybody. Fuh, paling awal masuk Elin. Wah lama caya lalin. Heh, rajinnya debit. Biasa lah buat kerja mah. Kena lah rajin bekerja. Welcome, kak. Welcome. Saya nampak dia bila saya cepat-cepat masuk. Oh, serius ah? Serius ah, lorang. Oi, gila. 200 orang ah. 200 orang. Mantap ah. Kereta burger sedap, lepas ni naik Doraemon pula. Tak ada, kereta Doraemon pun tak ada. Ha. Mouse dah okey ke tu ha? Dah beli mouse baru lah. Tadi pun cari mouse baru, tapi tu lah mouse ni tak berapa sedap sikit lah. Silap beli lah, tak apalah. Boleh lah, boleh lah, janji kasih jalan je. Kita kasih jalan je lah eh. Dewi pakai mouse jenis yang macam mana? Yang untuk gaming. Mouse lah, mouse Fantech. Sebelum ni wah guna mouse apa? Gaming Freak. Wah suka mouse tu sebab mouse tu dia tekan tak ada bunyi tau. Bila klik-klik tu dia tak ada bunyi. Mouse ni ada bunyi. Sebab dah tak ada lah apa ni? Mouse yang tak ada bunyi tu. Dia macam beseng lah kereta ni. Orang cakap dengan viewer awal ni. Oh, dia cek kereta. Nasib baik. Siapa tu? Oh, ni Rafi Zom ni. Ni Rafi Zom. Macam ni tak tahu lah lu dengar tak. Lu boleh dengar tak buat klik? MYE, thank you for the perfume. Mungkin tak dengar kot, tapi buat dengar. Sebelum ni, buat guna mouse gaming flick tu. Dia klik tak ada bunyi lah. Buat suka. Tapi sekarang dah tak keluar dah model tu. Mungkin sebab dah lama. Buat pakai mouse tu kan. 3-4 tahun juga ah. Tahan lama. Dengar. Dengar sikit. Kalau ni bunyi keyboard. Ini yang ni. Okey, awak tekan lah. Ada bunyi ah. Ada dengar. Awak tak suka bunyi ni. Eh, tak apalah dah beli kan. Lepas tu mouse dia nak tekan mikrofon tu tak berapa sedap juga. Ada eh. Tak apalah. Tak kuat sangat kan? Kalau tak kuat tak apalah. Kalau tak kuat okey lah. Sikit je lah. Sikit okey lah. Cuma tu lah dia tempat nak tekan dia punya mikrofon tu. Woi. Tempat nak tekan mikrofon dia tu agak jauh sikit. So tak berapa sedap lah. Tak apalah. Si minyak tu. Jadi maklumat saya suka tengok kau lapat. Oh, thank you kau lapat. Kirim salam dekat mak lu. Risau ah. Maka kata ada ke jenaka wah ni yang pelik-pelik sikit. Risau pula kalau orang yang dah berumur tengok. Harapnya dia orang tak ada. Sinan kita je kan. Kopak duit wah dah nak habis lah duit. Malaka Allah Iva. Wah baru balik. Awak pun baru live je Iva. Awak tahu. Awak dapat tahu lu dah belum baru balik. Tu yang awak baru live tu. Ibu wah enjoy je tengok. Oh tu lah. Ibu Iva. Tu Ibu Iva. Ibu Rashida. Semua yang awak punya dahat-dahat follower ni kan. Semua dengan mak bapak dia orang pun dia orang layan tu. Baik orang. Ada 3 hari tu turut. Tengok layu sampai habis. Sila Yin. Thank you Yin. Dia tak pun minta dekat polis. Polis pun pelik macam mana dia boleh masuk. Sudah. Aiman buat hal. Nak kena. Ibu air pun silia lah Lin. Alamak. Aiman pun tak tahulah. Tapi mak saya cakap kejap lagi mak saya tengok lagi. Okey, okey. Ih, malu lah. Muka ibu je anti Eva pun. Itulah. Anti Eva. Anti tu yang siap bagi wak angpau itu kan. Kongsi facai. Nisa ada kelas juga ke? Dia macam busy lah. Kelas dia sekarang ni macam banyak sangat kelas dia. Sampaikan tempat kerja bos bear pun ni tak sempat datang. Nasib baiklah wak cover.
Wah, tolong cover dia lah. Badut, thank you for the game pack yang badut. Sekejap saya nak isi minyak ni, berlejam. Boss band ni tak ada guna sistem yang laju sikit ke isi minyak. Ya betul, nanti tu dia selalu layan dekat YT je, sebab dia tak ada TikTok. Okay, Ratu Solo lah dia install TikTok. Dekat TikTok lagi best mah, layan live mah. Yiva ajar lah dia install TikTok. No. Oh, minyak dia penuh 991. Huh, orang nampak kan minyak wah. Pergi mana lah? Eh, jom pergi kat Suli jom. Pergi kat Suli. Suli. Tapi takut lah pergi kedai dia. Suli ada kat kedai Bunting Rambun. Oh, sini boleh. Oh, Nisa nak pergi kat Suli ni. Lagi dia gunting rambut wah. Tak minta boss bear tak ada. Pandang kiri, pandang kanan. Tak ada polis, kita jalan. Ha, dengar pantun wah tu. Ulang pantun wah tadi. Ha ni. Ulang pantun wah macam mana? Macam mana? Wah nak tengok. Kedai makan orang. Wah, jangan lupa buka. Alamak dia. Celah sikit. Banyak betul minyak tu lah. Tapi macam cepat je habis. Oh, lupa sini dah bukan balai polis lagi dah. Balai polis dah pindah. So, tak payah takut dah kat sini. Oh, nak cari Suli ni. Berapa hali lah. Tak nampak dia. Oi! Hai! Oi! Apa benda ni? Ya Nabi! Aduh! Oi! Jabatan Kerja Raya. Siapa ajar tu tanam signboard tengah-tengah jalan ni, ha? Ha? Habis tu macam mana orang nak jalan? Aduh, tak sekolah punya kontraktor. Aduh, no! MYE, thank you! 188 bunga los. Dia suruh wah buka kebun, guys. Kita buka kebun bunga los. Aduh, wah kena lipat lah benda ni. Alamak, wah! Pandang kiri, pandang kanan. Tak ada polis, kita jalan. Pandai! Aduh... Ya wah, kita ambil gambar, kita hantar Twitter. Kita hantar Twitter. Ha. Ni, ambil gambar. Kita type kontraktor mana tanam signboard tengah jalan ni. Ha. Apa? Asal burger tu nampak pucat. Dia tak sihat kot. Apa tak keluar gambar lah. Oh ni gambar Suli ni keluar pula. Kenapa gambler phone gua tak keluar gambar? Ah, mana Aci macam ni? Sekejap, kita guna kabel biasa. Thank you, Momoy, for the lollipop. Sekejap, ni perkara pelik ni. Ah, baru keluar. Sekejap, ni macam mana nak delete lah? Sekejap ah. Oh, tak faham macam mana guna. Hey! Naki! Okay. Oh, nampak ni? Ha? Macam mana ni? Ini kena panggil landu ni. Tak, baru tanam nampak gaya tu. Ha, tu lah. Cuba lu ambil gambar awal dengan ni. Lepas tu post kat Twitter. Boleh. Alah. Sekejap. Tak nampak. Ini tak nampak lah. Sekejap. Ambil lelo sikit gambar awal. Ini apa? Something wrong somewhere ni? Hah? Kenapa? Something wrong somewhere ni?
Imo tengok ke gambar you? Mau ah. Guys, baikkan kan nak latuh mata memerhati guys. Boleh tolong share tak guys? Nak kena kita potong ke tu? Haa, kena terpotong. Haa, okey lah tu. Apa yang something wrong? Lah, tak. Uyuh, geng motor. Oh, ada motor kecil ah. Oh, mantap lah guys. Thank you for the share guys. Mantap, thank you so much. Eh, David, nak pergi mana tu? Oh, nak pergi kedai suri ya? Ah, aku kebetulan aku pun nak pergi kedai suri ni. Ah, jom lah. Ah, tak, tiang tu macam mana nak buat tu ah? Biarlah, nanti dah hantar Twitter dah. Nanti dia orang datang lah, lipe ni. Ah, tak apa, watau. Macam mana nak buat? Watau. Ah, macam mana buat? Sekejap. Waduh! Kau tak pakai si bag. Nak kita nampak. Naik balik cepat. Nah. Dah, settle masalah. Benda boleh settle, guys. Benda boleh settle. Kita tak payah kecoh-kecoh. Ah, settle kan? David. Ah, ha. Masalah settle. Settle. Ah, jom. Ya, kak. Benda boleh settle. Apa ni? Nampak orang nak kereta burger lah, parking je tempat yang sepatutnya. Kan macam dia orang parking suka-suka hati depan kedai, kena talik baru tahu. Heh. Okey dah kan color ni kan? Color screen ni. Orang lapar tengok kereta burger ni. Bunyi. Gila makan kalau lapar. Masih ingat danger itu bahagia. Betul. Danger itu apa guys? Hello. Aku. Hello. Hello. Aku biasa berbuka pukul 12. Apa ya wah? Ni baju dia. Oh. Baju baru eh. Uniform, ah, uniform. Uniform CCNL. CCNL. Semau. Semau. Memang baju tak in lah. Ha? Form 4 kan? Kena tak in lah. Form 4 lah. Dia tak ada lesen. Dia tak ada lesen. Dia kena tak in. Tak. Kahar dah insaf. Yang 10 dia dah insaf. Aku. Dad Han Kosel. Bapak nombor pelik sayang. Ha? Hmm. You ni tak leti ni. Cuci ni ke? Kotor ni. Kereta lu asyik kotor je. Bukan tadi lu baru cuci ke kat kedai bear? Haa, sudah cuci bah. Ni asal kotor lagi? Ini bukan kotor bah. Di depan ni fiber. Oh, fiber. Fiber. Memang macam ni ya. Nampak ni kotor. Dia memang macam ni. Fiber. Tu si mirror pun fiber. Ni dia pun gempak lah. Guys, kasih tap-tap screen guys. Pijak-pijak screen orang tu. Bagi meletup skip phone. David, bila mau gunting rambut? Tak, jangan sebut gunting rambut, nanti dia gunting rambut wah. Kenapa? Wah, mak dia asyik duk tanya-tanya pasal ni kan. Nak. Lah tu kenapa tak ikut? Mana kucing dia, dia nak balik, dia kata dia nak balik sendirian. Ha. Kenapa? Suli, lu punya nombor berapa? Ha? Nombor poket lu berapa? 76. 76. Terjunam. Apa lalu. Tu? Apa tu? Dah ada belum? Ha? Dah ada apa? Belum benda tu? Ah. Dah ada belum? Kasih. Belum eh? Tak ada. Ah, ambil. Wah, dia hantar lu. Terima kasih. Sama. Yeah. Tapi dah banyak-banyak aku paling suka yang ni lah. Waktu-waktu bulan puasa dia keluar. Kita tahu lah. Tahu lah, dia pakai tu kan. Tahu lah dia pakai. Alah. Dia lindu lah tu. Weh.
David, bulan puasa nanti dalam macam biasa ke? David dah, dah standby ke? Standby apa? Minggu-minggu bulan nak puasa ni. Haa? Tak ada hal lah. Tak ada hal lah. Tak ada hal? Tak ada hal lah. Biasa je. Dia puasa sampai pukul 12 je tau. Pukul 12 tengah hari. Kita bulan puasa ni kita kena banyak berjimat. Walaupun kita tak ada duit. Budak sikit ni kita. Oh ya? Dia langgar-langgar kereta aku ni. Kita punya. Tak macam skinhead. Dia nak potong rambut tu. Nak potong tu. Nak bulan puasa kan? Dia nak shave lah tu. Kenapa? Tukar warna balik. Wah, dah hisap dah. Dah hisap. Nyesap misi bapak dia malah tu. Balik-balik. Apa hak lu lawan lu lah ni lambut? Anak tak guna. Ini semua salah bapak. Ini semua salah bapak. Datang tukar bapak. Balik kata. Dia punya bapak luku punya kepala kelaku. Tengok apa yang dia nak buat tu. Oh, dia bayar siap-siap dulu eh. Jom tengok. Aku nak tengok dia ni. Dari tadi lagi dia tadi. Macam tak pernah tengok orang gunting rambut. Itulah. Orang gunting rambut pun dah tengok. Muskir betul lah dia budak. Nanti bulan puasa saya tak boleh tengok lah Rabbi. Yelah, lu kena ikat kan orang minyak. Lu berapa lama lagi yang nak kena ikat ni? Macam ramai. Lagi sampai. Lamanya. Weh, lakunya. Itu pasal. Macam Aiman Milo je. Aiman Milo kena kejar ngaci. Ya kah? Aiman Milo kena kejar ngaci. Acik mana? Hey! Hai. Hey, lu kejar Aiman eh? Taklah, I nampak dia tadi kat tepi tu. I kejarlah dia. Dia lari. Pasal dia macam lari je. Jojo kita cari dia. Kejar. Kejar Alafi. Jangan perlu. Hacau tau dia lari. Kenapa dia lari? Pun. Tak tahu. Oh, nampak dia masuk kanan. Mana dia? Takut. Sampai hati dia. Salah ke? Nak kawan je pun. Lu nak kawan je kan? Yelah. Saya cuma nak kawan je dengan dia. Jat. Lu berhenti sini. Lu solok. Lu parking motor tepi. Sini, jap. Watau macam mana. Sini. Lu sini. Benda wala standby ni. Lu park motor sini. Lu nyolok dalam ni. Aha. Lu pergi nyolok. Lu tunggu. Gua panggil dia dah sampai punya. Sempitlah tempat ni. Okey. Dah. Okey. Tutup okay, je. Lu tolong. Lu menyolok. Okay. Lu sandar kat dinding. Tekan Q. Tunggu. Panggil tau. Surprise. Sekejap. Milo sudah keluar. Finally. Lady ya. Lady. Dapat juga jumpa Aiman. Salah ke nak berkawan je? Lu jumpa dia kat mana tadi? Dia dekat tepi jalan. Buat apa entah, tangkap gambar. Apa dah tangkap gambar I kot. Oh, tangkap gambar lu? Lepas tu I betul lah, I ingat dia tangkap gambar I. Lepas tu bila tanya, Aiman. Terlari. Wajar lah catat tu. Dia terkejut lah dengan lu. Apa muka I ni seram sangat ke? Muka I ni seram sangat. Shhh, rasa diam. Aiman. Penat tu. Penat ke mana? Lu pergi mana? Gua kena kejar. Nak minum sikit. Nah. Lu kena kejar dengan siapa? Yang pakai baju kotak-kotak semalam tu. Ni kotak-kotak yang mana? Alah, yang pakai baju kotak-kotak semalam pakai pegang lu tu. Pegang wah? Bukan dia pegang lu ke? Sekejap. Kenapa? Wah, dia dengar bunyi something tadi. Perasaan wah je kot. Perasaan lu je tu. Kucing tu kentut tu. Mungkin. Sihat hari ni? Pergi mana je hari ni? Sihat. Pergi jalan-jalan tadi. Pergi jalan mana?
jalan-jalan bawa kereta kesayangan Wah, jalan-jalan pusing-pusing. Oh. Lepas tu? Wah, nampak tadi tu pecut laju. Lepas tu, Assalamualaikum, Aiman. Aiman. One night kita lu. Hehehe, bye-bye. Aduh, dia kunci kereta dia. Apa lalu? Kali naik je terus kereta dia. Apa lalu? Lambat. Jadi kena bagi tahu tau dia. Bagi tahu apa? Bagi tahu dia yang acik nak berkawan je dengan dia. Susahlah dengan dia tu. Nanti Wah bagi tahu dia lah. Dulu ni. Nalah jom lah hantar Wah pergi kedai Suli balik jom. Jom. Semalam I pun pergi ni kedai itu. Nak pergi tukar rambut. Ada budak perempuan ni dia bully I. Dia cakap apa tukar rambut ni yang sesuai. Tak suka lah. Mana semua kena bully. Dah tukar ke belum? Belum. Tak pergi lah tadi nampak Aiman tu kejar dia tu. Cuma lu pakai cik cantik. Cik. Pakai cik cantik. Ha. Mana tu? Kan lah. Lawa-lawa sikit. Makeup-makeup lah. Dah. Ujuh. Ujuh. Eh, bos! Bos datang. Yo. Bos. Halo, bos! Yo. Halo. Halo. Siapa tu? Jangan macam ni. Apa nama? Makcik. Panggil siapa pula ni? Nama I Sally. Keluarga I panggil I Acik. Aku. Sally. Mejak, Sally. Sally, mejak. Kenapa nama dia Sally eh? Sally. Lepas tu lembut pula. Tak, dia cakap apa tu? Keluarga dia panggil dia Acik. Nama dia Sally. Nama dia Sally. Kenapa lembut sangat? Dia ni nak kena masuk Pascal ni. Tak, dia cakap dia nak masuk tentera. Semalam kita orang tak jumpa dia. Dia masuk tentera tapi kena reject. Yelah, tengoklah jalan. Tengok cara dia jalan. Aduh, risau. Tak mengelecek ke seret ni tu? Dia sapu Vaseline kot. Peha mengelecek ni tu boleh... Ui. Okay, tu lah. Dia cakap dia cuba masuk askar, masuk polis, tak lepas. Macam mana lepas? Pergi sana nanti kena bully yo. Kill, kenapa? Tak, cara dia jalan macam ni. Susah lah. Pergi tadi, mari lagi baik. Mari perlukan orang yang seperti dia macam tu lah. Supaya orang tak boleh kan. Kalau orang macam ni, kalau masuk tu askar ke apa, sabun jatuh jangan kutip dia. Bahaya tu. Janganlah sebut sabun jatuh atau teringat waktu aku kat penjara tu. Oh. Nak jambik. David ada di pengalaman lah. Tak ada, dia orang cakap jangan kutip je. Tu je. Tapi okey gak kalau dia jadi doktor kan? Doktor kan kena lemah lembut. Doktor sesuai lah dia. Sebab apa? Doktor sesuai. Gua pergi. Sebab doktor sepatutnya ramah macam lembut kan. Lepas tu ramah. Baru orang suka kan? Baru orang tak takut pergi jumpa doktor. Tak, Wah pergi doktor hospital dia... sana lah. Dia punya nurse. Yoi, kasar nak mati macam Zahla. Hoi, dah lah banyak mulut. Bising je kerjanya. Tapi kalau macam so, tu orang jadi doktor, okey lah. Dasar orang tak berani pergi hospital kerana itu nurse lah. Doktor okey lah nurse tu. Dia punya bising tu, hoi. Mungkin sebab gaji tak naik kot. Mungkin jugalah. Kerja banyak kan? Kerja banyak, gaji tak naik. Dia tak ada mood kerja. Lepas tu masa COVID tu kena jadi frontliner, kerja overtime. Kan? Itu tak boleh salahkan mereka jugalah. Kesian juga. Kesian juga lah dia lah. Tengok cara lagi. Tengok. Aha. Wih, asal GTR tu lain ni? Mana bumbung dia? Ni kita siapa? Kena curi lah ni bumbung ni. Cuba tengok. Asal kereta dia bumbung? Hoi! Bumbung tara weh. Bukoli! Yes? Ni kereta lu? Ni bukan kereta lu. Tengok plate sudah tahu lah. Kereta lu lah. Berani cakap lah. Tengok. Tukarlah plate dulu lain kali. Ni bumbung putar lah.
Dia mana tak tahu mana mau pasang bumbung kena curi ya. Dia mana bumbung kena curi ya? Ah, kena curi. Aduh. Kita nak kat sini. Boleh pasang bumbung ah? Tak tahu. Ada bumbung tapi kena curi. Betul tak pasang tak boleh ah? Dia naik macam tu. Apa yang curi bumbung? Nak buat apa? Letak kat kancil. Ah. Mana tahu? Cuba buka pintu. Oh, Luffy geram ni. Kau tengok kereta ni, dia geram lah ni. Wow. Oh, sedap bunyi. Nak try lah. Tapi suara. Oh, tak boleh pasang bumbung lah. Oh, sedap lah. Yap. Tak boleh pasang bumbung lah. Wow. Eh, lu drive macam mana, wey? Wey, autopilot eh. Ah, dia auto. Wuih, autopilot oi. Tak payah pak, tak payah telah tu. Tengok. Wuih, lajunya. Lari. Wuih, kereta mahal ni. Oi, autopilot. Autopilot dia tak boleh percaya. Ih, sudah rosak. Oh, ayo. Ya. Macam mana? Macam mana ni? Oi, tak boleh hidup. Belum apa-apa dah rosak. Iya tu. Hancur, belasak. Ya, awak cuba tengok-tengok ah. Eh, Roger. Thank you for the perfume. Roger, tengok ni Roger. Ah, Luffy kasi rosak kereta lu. Ya, buat sangat. Ni, Luffy. Luffy, dia yang kasi rosak kereta lu, Roger. Bukan awak. Oh, dia pakai exhaust besi. Wah, follow je. Patutlah bunyi dia pom. Wih. Oh, okey. You try dah ke? Lah. Dah ke? Dah repair? Dah. Ha? Kau tak boleh bawa? You try bawa. Eh, tak letih lah. Test mah. Cuba mah. Ni macam kereta burger juga. Eh. Oh. Biasa tak jalan ni. Hah? Tak jalan pun. Handbrake. Oh, handbrake lepas. Woi. Oh, Luffy, cenana ni. Luffy. Dia tolak depan. Tolak depan. Aduh, rosak. Luffy rosak. Kalau kita depan dia orang. Rosak, woi, cenana. Tos. Ah, mana nak lari weh. Kereta Tuan Roger ni. Eh. Kereta Tuan Roger. Ah. Tolak sampai sana. Cakap tak tahu. Cakap rosak je lah. Kita cakap rosak. Cakap memang macam ni kan. Alamak, dia datang. Kejap. Oh, tak ada tengok. Pokok boleh. Boleh. Tak boleh, kena tolak ah. Ya, kita sorok dekat belakang pokok ni, lepas tu kita buat CBS. Oh, pintu cabut. Ha. Pintu cabut, oi. Kita letak sini, lepas tu buat macam tak ada apa-apa. Ha. Macam mana? Macam mana ni? Okey, dah. Kita buat macam biasa. Luffy, lu buat apa ni? Tu siapa buat itu? Luffy! Bonnet cabut tu? Siapa lu buat apa ni Luffy? Tadi orang elok je. Tak tahu mah. Awak tak tahu mah ni tu. Pintu semua jatuh. Buat tak tahu. Dia datang. Buat relax. Buat santai. Apa
yang berlaku sebenarnya. Kita masih muda dalam mencari keputusan. Oh, dia tak datang lagi. Kapur. Ini kereta loja nak jawab apa ni? Macam mahal je ni. Alah, api wah pelik. Kenapa tiba-tiba pintu semua bonet jatuh? Rasa ni kereta China ni. Itulah. Tengok bumbung pun tak ada. Tak apa, dekat siap. Cuba lundali, cuba lundali. Kita masih punya dia lupa lah tu pasal kita naik tadi. Dia tak ingat lah kita naik tu. Dia tak ingat. Ui, kena tumbuk tu. Dia dah lupa tu. Apa kita buat dia. Faiza Iman. Betul lah. Faiza Iman, thank you for the TikTok gamenya 16 ketul. Makin dekat ni, tapi tak sampai. Itulah. Makin cuak Allah. Itulah. Dia dekat tapi tak sampai. Ah, bos pergi tunjuk apa? Bos pergi tunjuk apa pula dah? Mampus kita. Dia makin dekat tapi tak sampai. Risau eh. Masuk kedai Zuli, nak buat apa masuk kedai Zuli? Kaizo, thank you for the 11 ulti canai. Alamak, ayang loji keluar. Alamak. Kita masih muda dalam aja Suli. Ya? Ada customer tu, dia tanya pendapat saya kalau apa sesuai dengan rambut dia. Aha. Nak bagi cadangan tak? Bagi hijau flawless. Saya dah bagi tapi nampak macam korban. Saya dah bagi tapi nampak macam rupai. Okey, tak tahu lah siapa buat. Kita orang sini nyanyi je. Tiba-tiba je macam tu. Tiba-tiba macam ni. Hijau orang berkereta sampai macam ni. Jangan. Boteng. Lu tangkap ini gambar. Ini kita gambar. Lepas tu tangkap mereka dua orang bergambar. Hantar bagi orang yang bernama Roja. Kita tak tahu mah. Kita orang duduk sini je mah. Habis cerita. Betul mah. Kita main hantar cantik mah tadi. Kita main gitar nyanyi-nyanyi santai-santai je. Kita terlepas mah. Tiba-tiba je kereta tu kemik. Siulan kung fu. Mungkin sebab panas kot. Panas sangat eh. Siulan kung fu hou kang. Hai hou kang ah. Ngo hoi di pa choy. Okay, ini bukti. Lafi, dia ambil gambar pula Lafi. Apa ni? Jibam kuat lah dia orang. Wah. Lepas tu ni, takkan ni gambar. Buat jibam ni orang. Apa mau dapat nama kan? Biasa mau dapat nama. Ya orang kita. Biasa ambil gambar jibam. Lepas tu dapat nama. Okay, hantar pergi. Nanti naik pangkat. Betul? Hantar pergi dulu. Dapat ambil gambar, hantar dapat nama. Nama naik. Biasa aku. Susah. Dalil, halo Dalil. Dengki punya. Tak boleh tengok benda sikit. Tak apa, semua tu semua boleh main. Kau siapa pula dah tu? Halo? Aduh. Hey Roza, you ada tengok itu gambar kan? Tau. Lali. Cepatlah naik. Kena. Satu orang pakai itu masa ni. Halo David. Halo. Kau dalam bahaya. Ada hewan dalam bahaya. Bye-bye, bos. Woohoo. Aduh. Apa ke benda tiang kayu ni lagi kuat pada tiang besi ni? Lali! Lali gas! Lali! Lepat! Hei! Uyuh, nasib baik! Oh, ni laut om. Ke sungai. Aduh, jibam lah, bos bear. Tak boleh buat bincang lah, bos bear.
Boss pay tak boleh buat bincang ah. Jibam, jibam. Ah, rosak dah. Rosak dah kereta lah. Tengah bahagia ke Tebin? Ha, tengah bahagia ni. Pergi rumah Zala. Eh, Naki tu mana lah Naki? Apa lah Naki tu mana? Oh, lama lah tak lalu sini. Ni rumah lama Naki ni, sini. Eh, Jalil, bukan lu dah boleh live ke Jalil? Dah 9.44 kan? Oh, tak salah wah sini ada something ah. Ah. Sini ada skate park. Boleh lompat ah. Kecil je dia punya ni. Cubalah. Haaah! Wuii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 i
Halo. No, nasib baik. Ya Tuhanku. Mana datang ni burger ni besar. Ya. Assalamualaikum. Sini. Punya banyak tempat nak jatuh. Kat sini juga nak jatuh. Kita orang dulu tak? Boleh ke? Tak naik. Allah. Mana datang ni burger ni? Daripada atas. Burger Kilima Sugar. Sari. Cuba naik. Cuba naik ni. Naik. Ha. Lu tekan F, lu tunggu lama-lama sekejap. Sementara dia naik tu. Betul. Lepas tu masuk gear dia tekan X. Lepas tu nanti baru gear jalan. Masuk gear tekan X. Dia tekan X. Dia gimana ni tu? Tak tahu lah. Tak tahu. Dah sampai. Menuju kebahagiaan kot. Dia cara dia kebahagiaan dia. Oh, jatuh tu. Tak, lorang tahu awak tadi daripada mana? Ha. Kan belakang sana ada skate park tu. Aha. Well, tekan X, well lompat kat skate park tu. Ha? Dia punya lompat tinggi sampai sini tu, ngam-ngam. Woi. Okay, masuk dalam, masuk dalam. nyalis makan. Best tak? Best, tapi seram lah. Seram eh? Lu ada satu lagi best. Lu tekan X, lepas tu tekan E. Ha. Cuba. Tekan X, tekan E. Ha, tekan X, lepas tu tekan X je terus tekan E. Apa ni mesti lu berani terus. X, lepas tu E. E. X, E. Mesti dia menggelabah. Lu tahu macam belon. Bila tiup, lepas tu kita lepas. Peeeeng. Haa, macam tu lah. Dia jadi dia. Dah lah tu dia pergi. Masalahnya dah viral kot. Masih lagi ada orang kena scam eh. Ada. Dia tak ada TikTok kot. Sian dia. Ha. Dia jumpa ke tak tu dalam balik? Tapi dia dah menuju kebahagiaan. Aduh. Eh, mana Zala? Zala balik rumah mama dia. Balik rumah mak? Oh, lu bujang ni? Lepas tu, nak pergi mana? Dandut? Pergi kelab. Kelab? Buka ke kelab? Dia suruh dia buka. Sebelum puasa kan? Haa. Lagipun nanti satu Ramadan tu dah kena ikat dah. Wah, kena ikat? Haa. Bukan wah kena ikat, setan kena ikat. Sama lah. Aduh, aku tengah sakit gigi lah, Dewi. Sekejap, mana yang... kereta burger lah? Ni kereta apa pula datang ni? Petak semacam. Awak nak scam orang? Dia hidup lagi ke tak? Itu apa tu, weh? Kereta apa tu yang dia tukang tu? Tak tahu. Ni kereta macam Lego. Kereta Lego. Ni kereta Lego. Weh! Ya Labi.
Aduh, ni lagi ni lagi bahaya. Lah. Alap ke? Eh, alap. Oh, saja lu langgar. Kita mainan juga dia bawa. Ni orang tak tahu lah ni. Oi. Ye. Ah, dulu ni. Oh, tingginya BS. Sekejap, tadi lu on the way datang sini, ada nampak kereta burger lah kat sana? Ada. Ada eh? Dia buat ada, apa sana? Okay, pinjam kereta Ferrari tu. Double lah. Ni kereta Ferrari, guys. Eh? Sally! Apa lu terkojol kat sini ni? Kenapa acik dah? Hah? Lebih acik dah dengar? Oh, dah danger! Eh? Mana dia? Oh, sudah. Oh, ni! Anak-anak kereta. Sally! Apa? Buat apa ni? Lu lah. Kaki buat dah patah dah ni. Ya. Yeah. Buat tunggu medik tak sampai-sampai ni. Macam santai je ni. Macam best je. Ini bukan santai dah. Semalam lu kena kawal. Hari ni lu kena kawal lagi. Apa buat teman lu lah. Mana medik ni? Lampak jadi buat kerja dia dekat mana ni? Sabarlah, busy dia orang pun. Hospital busy. Ingat lu seorang je ke yang kena macam ni? Ramai lagi. Eh, kalau lu tak kena kawal, dia tak jadi macam ni tau. Wah, tak kena kan lu pun? Yang lu tak pakai seatbelt apa? Wah, dah pakai seatbelt tu pak alap tadi. Dia langgar kaki wah tau. Rahajam tu. Oh. Kenapa suruh tidur sini? Bukan tidur. Kenapalah. Hai. Sabar. Acik pak. Panggil apa tadi nama lu? Sally. Sally. Wah, Sally. Oh. Acik tu siapa? Nama komersial eh. Ah, nama saya Sally. Teruk eh, santai-santai tengok. Eh, Gor. Eh. Oh, makhluk gogon. Tu otak lebih tu. Ni kawasan ni dia punya ni, gogon ni. Lu kena jaga sikit. Jangan buat hal. Patutlah ada salah sangka. Gogon. Tak kenapa gogon. Aku naik basikal. Dah boleh tak? Seronoknya kan korang bari-bari tengok member macam ni. Kau tak boleh buat apa pun. Kau ni gelak je. Kau ni gelak je. Lama betul lah. Aduh, hai. Alap panggil wak ke Alap? Alap. Ayah. Ni tangkap gogon ni letak lembek kuning. Jual kan? Letak beg kuning eh. Aku rasa tak ada orang beli tu. I rasa Mike Pak Alap ada bunyi double. Terkejut macam ni. Buat slash report je lah kalau lama sangat. T slash report. Ataupun you buat T slash E kubur. Kenapa ni? Tak boleh. Dia takkan there is too many medic. But I don't know where they go. Tak apa, tunggu je. Oh ya ke? Okay. Dia jawab macam tu eh? Kau hajar eh? Dia jawab macam tu, Pala, pala. Siling jatuh, duit siling jatuh. Oh, medik. Okay, Gorgon jalan dulu. Apa dah, langgar orang. Gorgon. Ha, kadang-kadang aku tengok macam keluar man. Kadang-kadang Gorgon. Lama eh. Tak tahulah, mata aku ni silap ke gamak kan. Jangan ni, keluar belakang. Jauh, aku rasa kan Gorgon ni, bulan puasa ni puasa tak? Tengok borai tu. Gorgon kena ikat lah bulan puasa. Gorgon ada orang mana je? Nampak basikal, itulah Gorgon ada. Hei, mana lah. Sekali tengok nampak macam padang pun ada. Padang? Apa tu? Lah, yang movie tak laku tu. Agak-agak lah kan. Yang Alip apa lah. Berapa ramai dah. Yang naik kereta muka, tiba-tiba terbang. Ha, lepas tu? Ya tu terbang sekali kenapa? Kami sihat je ni. Amboi harap, santai betul je. Kalau jatuh aku letak lembek kuning eh.
I rasa ni tak jumpa. Kau kereta aku kau langgar ni. Jumpa, jumpa. Arab. Oh, Pak Arab. Ya, ya. Minyak bawa minyak. Minyak. Minyak bawa ah minyak. Tak bawa, tinggal kat rumah. Hello Pak Alat, kalau ye pun tak yalah duduk tengah-tengah, tak nampak kau orang terbaring ni. Eh, tak nampak. Nampak sana je. Ah, Pak Alat tengah azan dah, tengah azan dah. Allah, Allah. Allah. Wah. Eh, apa ni? Lain kali tidur kat rumah. Oh, my Alat eh. Betul lah, tiga ketua dia tengok aku terlantar kat sini. Mana medik ni? Ya Allah. Sabar kan, nak puasa kan, kita kena belajar sabar. Puasa kan. Nah tu, nah tu. Nah, dia dah bunyi. Kasihan dia kan, kita teman dia guys. Thank you yang mana kasih gift. Mrs. Intan Kang. Thank you for the gift ya guys. Sorry yang mana yang awak terlepas pandang tadi. Tapi terima kasih yang mana yang kasih gift. Test lo Gogong buat burger. Gogong tu dah, dia tahu tu. Dia orang sini. Harap mana yang lain-lain? Clear mana? Awak suar goncang punya botol ya. Lu orang akan dengar bunyi. Dia macam nak baca Yasin pula. Apa? Apa? Tengah khusus minyak kot. Medis. Khusus minyak. Oh. Ujuh, dia boleh buat tenggung macam tu eh. Eh, Sally. Susah-susah kan, doktor tak ada ni. Dulu jadi doktor lah. Cakap pasal minyak. Saya ada buka stesen minyak, Arab. Hui, Sudi buka stesen minyak? Haa. Tak kaya lu. Sambil aku terlantar kat sini. Tak ada nama je. Macam ada orang je kat tengah-tengah hidup orang. Aku di bazar. Saya punya nama saya. Wah, mantap. Kat mana? Mantap weh. Bukan macam aku ni cantik je. Dekat je dengan rumah lagi. Rumah. Ni apa nak kiup? Sakit perut. Entah. Apa yang dia terkejut sangat saya buka petrol station kat situ. Jauh rasa kalau awak panggil Aiman si suka ni. Panggil Milo. Mesti dia suka. Eh? Tak. Terkejut lah. Terkejut lah. Jom, dia kejung. Gimana Naki? Kencing? Haa, kencing. Hai. Eh, Suri. Main kejap. Ya, dia orang macam tak nampak lu je ni. Kaizo, thank you for the confetti. Eh, macam burger lu terbang. Wah, tak nampak tahu dah sampai. Cuba lu setelah report sekali lagi. There is too many medic online. Slash report ke slash AI medic? Dia slash REPORT report. Subject. Kejap. Ah, sampai dah. Parking siap oh. Baik lah Iman. Iman, Milo. Hai Iman. Nampak nanti Iman. Terima kasih Iman. Ha. Oh. Ha. Ayo Iman. Ha. Aduh. Betul lah Lin. Lu cakap tu betul lah Lin. Kejap dia elok terus. Eh, dah dia. Dah elok lah. Tadi saya rasa nampak macam Iman dia. Mana dia? Ah, hilang. Gone. Dah dapat Milo terus gone ke apa? Gone. Bukan, dia nampak Sally bangun terus gone. I rasa kena ada Sally lah. Hello. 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 Eh. Yeah.
Asal lambuk kala lain ni. Jalil ke tu? Jalil ke? Gila. Walah. Dah apa kan? Mula sebenarnya nak. Ha. Main parking motor dulu. Ha, tu nak parking ni je jap sabar-sabar. Nantilah motor abang. Ha, habis aja Jalil. Habis aja Jalil. Abang. Ke semua orang lah. Nantilah motor. Ha, terima kasih. Nak, tolonglah ride. Nak try? Nak try? Boleh? Aku pakai. Okay. First kena buat pacak dulu. Pacak? Tak geti lah buat pacak. Geti buat macam biasa je. Cubalah. Boleh. First kena buat kau tekan, kau jalan hujung sana, tekan pacak. Tekan kontrol. Kau tak ada bawa kopi larat ke, kopi pacak ke, bagi dia try tengok. Boleh naik? Bawa. Boleh. Jalan je sana, kau tekan kontrol. Kau tekan lama-lama. Wah. Yeah boy. Yeah boy. Dia dah gone tu. Yeah boy. Kau rasa ni gone kali kedua ni. Kau rasa gone kali kedua ni. Thank you Shazni for the lollipop. Taklah. Oh, dia wikang. Dia wikang. Mati. Calon korang yang seterusnya. Jadi geng-geng ni. Ui, tak mau aku. Tak nak. Ui, tak mau. Tak nak. Ini aku lama naik motor pun. Aku tengok. Ui, siapa pula ni? Ui. Mana Mai pula? Itu motor apa? Kak 70 ni. Mana aku motor hutan bilu. Itu motor ke kereta api tu? Ui, gila. Eh, hey, Aiman. Aiman, sihat ke? Sihat. Apa nampak budak baju kotak tu, Kak? Tak ada. Aku dah hantar dia pergi jauh-jauh. Alhamdulillah. Asal kau takut sangat dengan dia? Dia tu bahaya. Kenapa? Bahaya. Asal pula bahaya? Aku tengok dia hidup je, Sally. Sally ex Aiman. Aiman ex Sally. Ui, mantap tau. Apa yang ada, bang? Aiman nak Milo? Boleh ke? Eh, tapi semalam first time orang dengar dia tolak Milo. Serius ah? Ha, orang cakap Milo tu ada kat acik tu. Oi. Dia cakap tak nak. Dia memang inti betul eh. Ha, lah. Sanggup tak ambil Milo dia. Cak, wanna tanya dia lah kenapa apa yang menyebabkan dia inti acik. Aiman. Aiman. Ha? Aiman, tanyalah kenapa Aiman tak suka betul dengan Acik tu? Cerita. Panjang ceritanya. Kenapa ya? Aiman tak suka Sally? Panjang ceritanya. Panjang dan susah. Panjang pendek. Yang Sally pun tak muncul-muncul lagi ni. Risau lah wah. Tak satu je soalan. Dia tu minat lelaki ke minat perempuan ni? Tak ada, tadi dia cakap dia nak kawan je dengan Aiman. Kalau dengan Aiman? Aiman dia nak kawan je dengan lu. Okey lah, tu masalah settle. Nak kawan okey, kita lock siap-siap dulu. Lock apa? Lock kawan? Kawan? Lock tu, kereta tu. Takutkan dia masuk tiba-tiba keluar. Wah, lock dulu siap-siap. Kau kena ingat, kalau kau bawa dia naik kereta, aku, Ben David dengan aku ramai susah tau. Sebab kau pergi gili tidur rumah kita orang. Takut nanti tak nak tidur rumah kita orang lah. Kau? Kau gedegang tu dia. Ada dengar punya doktor lah. Rasa doktor tu tengah tengok acik lah. Rasa dia dah tumbang lah kat sana. Oh, Aiman X acik kan? Aiman plus acik ataupun Aiman tambah acik mancik ataupun mercik. Oh, mercik. Acik. Ha? Dengan begitu. Apa? Aiman, apa je? Aiman tak kisah kan? Aiman tak peduli. Aiman tak kisah. Kali ni Aiman peduli. Peduli. Tak boleh. Asal tak boleh pula? Aiman, apa yang dibuat kat kau menyebabkan kau trauma? Abang ingat tak semalam dekat kedai tu? Waktu tu, diorang nak tukar baju, saya berdua dengan dia dekat luar. Tiba-tiba dia nak pegang-pegang telinga saya.
Mana tak seram? Ha. Ui. Seram. Oh. Kereta kunci, kereta kunci. Ha. Ha, menggelabah. Dia nak tumbuk. Risau lah. Risau lah. Langgar sini, langgar. Aku memang tak selamat ni. Aku lagi tu. Aku bila, aku rasa menyesal bagi dia bagi macam untuk aku. Gaduh. Oh. Tak kenal maka tak cinta. Gaduh. Gaduh. Makan tu. Dia biasa biasa awal-awal gaduh lah. Nanti lama-lama. Lama-lama cin. Puasa aku nak pasang lagu romantik-romantik sikit. Wah, ada belajar silat lah dulu. Janganlah rambut air hijau ni. Bahagianya. Aku tak sangka. Aku tak sangka lah dia belajar silat dulu eh. Awak tengok kan, dia macam macam dengan Zala. Gaduh-gaduh macam tu. Oh macam tu eh kau dulu lagi. Betul lah. Kan dulu sampai sekarang. Sampai sekarang. Cepat eh. Kau mula-mula jumpa dengan Zala je tu. Dulu tak ada gaduh. Dulu naik attention je. Memang belajar silat. Attention je. Sekarang ni banyak gaduh. Standard lah tu. Sedangkan lidah lagi 3 gigit. Ini kan pula Aiman dengan apa? Dengan Sally. Man, mana Man nak dipisahkan tu sampah dengan plastik sampah? Kemana tumpahnya apa kuah kalau tak kena nasi? Begitu juga Aiman asal dengan Sally. Banyak sih. Tumpahnya hilo kalau tak kena Sally. Kemana tu? Dari macam Salah. Aiman dengan Sally danger tadi. Betul. Saya rembat abang punya pasu depan rumah tu kang. Jangan. Kalau rembat pasu rumah aku yang kena bebel. Nak kena bebel ke tak nak? Tak jadi. Aiman sekarang, biar betul lah Aiman. Thank you Chazni for the hand hug. Aiman dah waras ke? Jalil, lu mata lu okey lah ni. Ni dah. Hello, jorok. Tak, mata gua sakit lagi. Doktor kata dah elok. Tapi kan. Tapi ada macam cool down sikit kan. Punya mata tu macam tak boleh nak guna sepenuhnya lagi lah. Oh macam tu eh. Doktor kata orang rasa kena esok baru boleh guna mata kot. Ni. Okay, esok pula ni. Ada satu jenama baru untuk kau, untuk mata ni. Aiman. Aiman Moist. Jap. Aku tiba-tiba terfikir satu produk mata. Apa tu? Aiman. EYE. Tolak Aiman. Jadi kita perlu Aiman ramai-ramai. Kenapa ni? Aiman, kau bagi bagus lah Aiman. Kau bagi idea lah Aiman. Kenapa ni? Mancing apa Man? Mancing apa sini? Man, baik kau mancing di Sally tu Man. Man, Sally buka kereta kau Man. Takde, Aiman dah lock. Haa, Aiman dapat anak ikan. Abang datang sini. Push. Alamak, ini tak. Kenapa kata burger ni kejap lawa tu kata burger ni. Please insert your parking ticket. Sini ada parking. Boleh lah. Bawa adik je. Ha. Do not angry. Sebaik. Do not angry. Menjadi. Menjadi. Tu cakap apa kat dia? Kau cakap apa, selamat apa menjamu selera nanti bulan puasa nanti. Selamat menyambut bulan puasa. Aku nak tanya korang. Bulan puasa boleh makan dan minum tak? Boleh. Macam mana nak buka puasa? Tak buka puasa. Waktu pukul 12 tu makan dah. Kau maknanya bulan puasa boleh makan dan minum kan? Boleh. Pagi tak boleh?
Hari boleh. Petang tak boleh. Malam boleh. Oh, dia sambung eh. Lepas tengah hari tu sambung balik. Oh. Ya, yeah, betul. Tengah hari tu sambung balik eh. Ha. Oh. Dia sambung. Dia boleh sambung. Kalau agak-agak tak boleh nak tak boleh tahan juga. Air pipe. Air pipe. Tak puas luar dengar cerita kan. Biasa ah macam luar jalah. Naki. Petang-petang tu kalau dah ni sangat ah pukul 4 tu aku mandi suara Zahra dari jauh. Mandi shower sambil mandi sambil telan. Kan? Ah tu orang kata sambil menjelam minum air. Time tu lah sambil guna mandi peribahasa minum air. Tu. Pandai. Bagus dia bagus. Sambil menjelam minum air. Eh tapi ini yang lelaki-lelaki je tau. Ini. Ini khas. Okay, oh, khas. Patutlah sebab itu apa niat puasa perempuan lain eh. Yang sama macam lain. Perbezaan tu, perbezaan kita kena bezakan. Okey, faham. Faham. Mudah tu punya kan. Mudah je. Abang. Tu abang tu saya dah repair tau dekat sana. Kau dah repair? Rosak tadi pacak-pacak habis. Lepas tu kena saman dengan siapa tu dekat sana 5M pula tu dia minta. Saman? Siapa yang rambut putih tu ke? Rambut putih tu ke? Lelaki, dia macam ada kepak dekat belakang. Aku keseram dengan dia. Bos aku tu. Orang kaya tu pun pau orang dia. Dia kata nak 5M sebab satu langgar kereta dia. Lepas tu satu lagi tak pakai helmet. Dia siapa? Polis, dia polis. Siapa nama kau? Siapa nama kau? Apa Sally eh? Siapa nama kau? Sally. Aku nak bagi tahu kau sesuatu eh. Aku sendiri pun ada hutang 200M dia tu. Siapa? Dengan orang tu. Dia? Haa. Dia ada hutang? Tak, aku ada hutang dengan dia. Lalang abang bayar hutang. Kau couple lah dulu nak bayar hutang. Sally X Jali. Jali X Sally. Jangan! Boleh! Laki aku aras lagi. Pada aku couple dengan dia baik. Pengen batang pisang. Tak boleh. Pasal dia ni tengah kau mesti agensi IA kan? Kan? Bukan SB lah. Ke? Kan? Bukan. I baru je datang sini masuk. So okay, memandangkan sini ada lelaki saja. Okay, sekarang ni aku kau buka aku nak tengok latu. Apa ni nak tu? Tak adalah. Aku rasa macam dia agensi IA lah. Tak nak lah. Kenapa? Punca ni kita nanti ni. Kenapa jalan tadi? Aku dengar kau buat pembukaan ke Aiman. Aku akan pisahkan latu-latu di badan kau. Kenapa? Aiman. Okey, janji. Halo, Clay. Kenapa je ni? Kenapa? Lepak-lepak bola-bola sini. Tapi Aiman kenapa rumah tu keten dia lain macam? Aiman. Mana nampak Aiman? Kenapa rumah tu dia punya langsir pattern macam tu? Boleh. Kenapa? Kenapa kenapa dia? Tak nampak eh? Warasa kan? Kita semua ni bakal tarik dunia ni. Itulah, dengar bunyi suara macam tu je. Tak, aku ada nampak balai bergerak tu. Jom pergi sana tengok jom. Kedai Suli jom. Jom. Itu dah nak rosak. Depan tu lama mesti sebab kereta tadi.
Ha, langgar lampu merah ha. Buat apa lama-lama sini ni? Ada karaoke ke? Ha, selalu tu orang black tanya tu. Ni apa lama-lama ni? Ada karaoke ke apa? Ha, kan? Awak ingat ni pusat karaoke ke? Betul tak suara dia macam tu? Ha, ada selangan lah guys. Server tengah ada kekacauan, ada DDoS. Ada orang tengah hack. So akan berlaku ketidakstabilan. Ah, dah okey. Dah okey dah. Betul saya tadi saya dengar pun tadi ni juga. Hello. Cuba lompat. Hey. Sorry. Hi. Sorry. Oh. Tepi. Ha. Tadi kenapa lama-lama di sini ada kenduri eh? Ada kenduri tadi. Customer. Customer oh, laku eh kedai lu sekarang. Betul lah. Jadi apa? Rezeki ah ni. Itu kawan juga tu. Mana? Ah, ni Sally. Ini. Ah, ni kawan-kawan nama dia Sally. Oh, dia hutang saya 15M. Eh, hey, sorry no. Sikit. I terlanggar je. Bukan I bawa tu je. Terlanggar 5 kita wateng kan. Ha, salah HP tu. So 15M habis ah. Aduh, Sally, macam mana ni? Macam mana eh? Sekejap. Itu kita mahal tau. Tu kena cek kan, kena ketuk semua tu. Betul ya, Wateng? Ya, yeah, betul-betul. 15M. Oh, dia orang jadi kaki pau sekarang. 15M. Dengan emotional damage saya, therapy saya, tambah dia 20M. Dia lagi ada. Dia Wateng pun sampai ada emotional damage tu. Emotional damage? Emotional pun masuk. Yalah. Ya. So 15M tu memang berat sikit lah aku. Ha. Tapi memang kalau kau tak nak bayar 15M tu kau kerja dengan boss bear. Kat club. Kat club? Club apa? Private room. Private room macam ni. Ha. Peace. Ha. Peace. Eh, club tak ada buka ah. Boss, ha. Pergi club nak pergi bujang ni hari ni, boss. Laki bujang. Wuih, tak. Aku sakit gigi sekarang ni. Peach. Bala tu semua, David, dia sakit gigi tau sekarang. Kalau dia pergi kelab nanti, gigi dia hilang. Betul. Okey lah, hilang gigi dah tak sakit gigi lah. Saya pelanggan pergi kelab. Selesai masalah tu Naki, jom pergi kelab. Naki. Ya. Ah. Tengok online tak online ni. Ya, dengar sini Naki. Lu bujang. Suli bujang. Wah bujang. Boss bear bujang ah. Semua bujang sini ah. Jom ah. Seli bujang. Lu bujang ah. Jalil bujang. Aiman bujang. Ah ini lah maksudnya. Aiman. Aiman bujang abang. Aiman. Ada yang masa itu patah. Patah. Aku dengar suara Zara. Suara Zara mana pula? Semua ni ilusi. Ilusi. Kalau jom sakit tu. Jom. Ah, kita pergi kelab bos. Boleh. Jom. Ah, jom apa David? Nah, biasa kelab orang tutul. Jom. Follow je. Dance. Thank you Haslo Hamid, thank you for the gift. Hakim tadi semua yang mana kasih gift, thank you guys, thank you so much. David kata dia bujang mah, jom. Kita buka. Ha, kita buka. Ini apa yang jadi kat sini? Settle kat sini ya. Okay. What happened here? Happened here. Stay here. Stay here, betul. Wow. Kalah. Kunci pula. Masing-masing bebas ni sebab partner tak ada. Ha. Ini lah masa ni. Titik. Cepatlah. Lambat ah. Cepat ni. Ah, kita kena laju. Thank you.
Au. Haiya. Haiya. Tak nampak, tak nampak. Ni bukan memotong mengikut. Tu lambat sangat. Tu tak potong ikut kanan, dia potong ikut atas. Wah, ada nampak ada benda terbang tapi bukan burung. Abaikan, abaikan. Abaikan dia. Okey, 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 okey. Tak nampak, tak nampak, tak ada apa, tak ada apa. Tak ada apa, mana ada apa. Gua tak pernah datang lagi oh sini. Gua tak pernah enjoy. Gua dengar cerita je. First time ni, first time. First time eh? First time. Lu dah pernah datang ke? Tempat joget-joget ke? Ah, pernah. Pernah. Kat sini pernah. Banyak Milo eh, man. Oh. Wow, Milo dia boleh refill. Free refill. Oh. Ah, free refill. Nak minum sampai kembung, minum je, man. Ui, laju je. Laju je. Laju. Silap bagi tahu awal. Silap. Boleh berlari. Sama Aiman. Oh, hai. Kau ni suit couple lah. Sekejap pergi jadi suit couple ni pada Fik. Kakak apa kawan je tu. Kawan baik tu rasa. Tadi Sally cakap dia nak kawan baik dengan Aiman ni. Tu oh. Je. Okay. Tapi kan. Dia tu lelaki ke perempuan nama dia Fik? Tu lelaki. Haa, lelaki. Jalan. Saya dia jalan macam ni. Macam. Lah tu. Lembut sikit. Biasalah. Okeylah sebab gua tak payah. Macam ni. Hi guys, welcome. Hello. Welcome. Hello. Masuklah. Masuklah. Wah, masuk, macam kelab kau ya. Masuk. Oh. Wow. Yeah, boy. Hai, man. Inilah masanya, man. Goyang. Goyang, wow. Goyang. Wow. Woo. Wow. Mana lagu? Aiman. Ah, saya ada Milo. Mari sini. Saya bagi you Milo. Minum itu Milo ah, Milo ah. Yeah. One club in the area. Ah, Milo. Milo. Yeah, aha. Okay, alright. Sir. Macam eh Milo ni. Eh, bos, lu kasi air apa, bos? Lu kasi Milo apa tu? Itu Milo padu, Milo padu. Milo padu eh? Ah, Milo padu. Asu tengok. Ah, kena. Kena. Apa yang kena, man? Aha. Man, menali lah. Kita tak menali je. Oh, yo. I feel better. Pada Vic. Pada Vic. Ayuh. Kita datang sini balik eh. Ada orang nak potong rambut lah. Sekejap lah. Oh, okay. Alright. I feel very better. Budak ni, jam. Minum Milo. Minum Milo. Milo? Kenapa? Minum je. Huyo. Milo ni bertenaga betul. Bertenaga ya, man. Oh, oi. Aduh. Oi, tak ada bagus. Oh. Jangan bising. Minum. Ha, minum. Minum apa ni? Oi, sungguh bertenaga Milo ni. Macam kenal lah botol macam ni. Aiman. Mau itu Milo padu bagi kita lagi ya? Oh, boleh. Aduh, sakit. Macam pernah rasa feeling. Oh, Aiman tak sakit ke tu, man? Aiman. Aduh. Tak sakit ke tu? Kaki tu macam mana tu? Ui! Bol bagi Milo expired ke apa, bos? Bukan, itu Milo padu punya. Sekejap lah Milo ni. Minum bukan padu punya. Minum lagi, minum. Ui, berapa botol lu minum, man? Satu dah lah, man. Aiman, cuma berapa saya buat ada? Jangan risau. Satu dah lah, man. Oh.
Aduh. Aduh, tak boleh berdiri. Ya, kak, mana anak dia? Tak tahu dia. Aku dingin ya tu. Hui, macam mana lu nak ni macam tu man? Hui. Lu ni buat wah makin bertenaga. Eh. Sikit lagi. Sikit lagi. Ya, sang Valentine. Aduh, palu apa ni? Oh. Yeah. Wih, main. Best. Itulah best. Kau emang Milo tu macam. Milo ni wah tak pernah rasa Milo macam ni wo. Yes. Ui, ui, kain pelekat macam mana kain pelekat lu boleh jadi macam tu eh? Wah, rasa dia punya kain pelekat ni lah boleh apa. Stretchable. Kain dia boleh stretch. Stretchable. Wah, rasa dia dah kena dia ni, dah kena dia ni. Dia kenapa? Minum Milo je kan? Milo dia macam... Yes, cool yo. Yeah. Ha. Malam ni kita bujang guys, kita bujang. Teruskan. Teruskan. Ini malam kita tunjuk langit. Yeah. Rancak. Mantap. Aku kotiao. Olah kampung pun terasa bujang eh. Olah kampung bangunlah menari juga. Menari lah guys. Jom menari guys, olah kampung. Tu ikut emang menari. Minum Milo, ada minum dah siang tadi. Milo tak boleh minum banyak-banyak, nanti kena kencing manis. Okay. Aiman tu macam tengah danger je. Bahagia eh. Tak dengar lah. Alah weh, style lawa. Hesmas lah, lebih kuat sikit. Hesmas lah. Dia punya suara double lah. Thank you Bali Raji for 31 losers. Yang mana sekolah tu, pergi tidur. Lisa mana? Lisa kerja. Kita bujang hari ni. Bujang. Takut apa Lisa? Lama kau. Halo.
Hello. Hello David, ada mana? Ah, ada club, club, club. Mali, mali, mali. Club. Ah, 7219. Ah, kita datang. Ah, mali, mali, dansa, dansa. Mali, mali, bujang, bujang. Bali Lanchi, thank you for the 38 losers. Kaizo, thank you for the 50 losses. Sepu, thank you for the game-nya. Marilah kita menali, guys. Kembali ya pula. Ha. Sha sha sha. Ya. Sha sha. Ha. Ewa. Sini, battle dance. Ah.
Tapa sekolah pergi tidur. Ah, habis dah. Lagi. Oh, wadah penat ah. Aduh, lu tak penat eh, man. Lu kuat eh. Baru join ni. Eh, bos, wadah penat ah, bos. Wah, keluar kejap eh. Ah, tak apa, lolong nali ah, lu penat. Oh. Tunggu lagi. Okey, cuma okey. Penat ah. Oh, tak penat. Penat ah. Lu minum Milo eh. Minum Milo 2 botol tadi. Ah, oh, penat. Ah, tak apa tak apa. Gua duduk kat luar aja. Ah, boleh lihat lah, lihat dulu. Ah, kenapa? Lashida, thank you for the zen. Wah, Lashida, dia bidato mana ada. Dia orang cakap sebab dia orang minum Milo, tak minum Milo. Wih, celahnya. Wih, sakitnya mata. Ah, lepak sini dulu lah. Wih, kereta apa ni? Dia biar Uncle Lee tak join ke mana ni? Tak ada lah Uncle Lee, tu lah. Kalau ada mesti dah sampai ni. Eh, lawa lah kereta ni. Oh, penat lah. Buka spek dulu, duduk sini kena buka spek. Hah, lorang semua okey ke ni? Lashida, Debbie Epistemi. Thank you Lashida, thank you for the game-nya Lashida. Masuk malam keluar dah siang tu lah. Dia ambil kereta mahal tu lah. Biasa ni tempat orang kaya mah. Haa, kelab-kelab ni pun tak pernah datang ni. First time. Okay eh. No. Eh, kenapa Naki? Eh, aku balik dulu. Aku sakit gigi gila. Debit dulu ni. Gigi. Betul lo. Tak beli lem aja baru nak singgula hari ni. Okey. Ni sungguh. Balik lah, pergi lah. Okey. Okey, korang main. Okey. Nak kontak ke? Eh, tak apalah. Sakit. Aku baru kaya je ni hari ni. Dia cakap dia baru kaya. Dah kereta aku bingung. Kau cakap nak hantar ke? Sama dia dah naik kereta ulang. Kereta ku lama. Eh, man. Eh, benda ni kat dalam je lah. Dah kosong kau dalam. Kosong dah? Masa lu tak puas benda lagi ke? Semua dah penat kau. Wah, sambung sini lah. Wah. Weh. Eh. Tak ada lagu ni, tak apa. Tak apa. Boleh. Lashida, thank you for the kereta apinya Lashida. Semoga mula rezeki selalu. Semoga diperbudakkan urusan. Semoga diberikan kesihatan yang baik. Dan semoga lu kekal cun sepanjang zaman Lashida. Thank you. Terima kasih. Eh, Naki tu cari sembang nak balik. Ni apa hal tadi cakap nak balik? Itu lah nak balik ni. Naki, bila kau sebut tu kan, aku dapat imagine tu. Kau lah, setiap kali tu Naki udah main. Semalam suara abang bos, sekarang tu suara dia. Aku faham lagi, faham. Wah, sakit buat tu. Laju kata ni, aku dah modi. Aku dah modi. Terima kasih, tu mama. Hai. Borak lah kita kat sini. Lu bagi kereta ni kat dia? Eh, mana ada? Bagi pinjam. Oh. Thank you Kila Sai, thank you for the tenasi lemak. Ni kalau kena tahan thank you Badut for the gift-nya. Thank you ya yang mana kasih gift tadi. Terima kasih banyak-banyak ucapkan. Asal ni kita. Ha, pedih tak dengar tadi. Kita kumpulan Roro. You. Kau pun ski head juga ke? Bukan. Ni aku. Yelah, bersih lah buat aku bagi. Perbahagiaan kan.
Dah lama kerja. Kaya kau eh? Tak ada kaya lah. Berganti yo. Liza, thank you for the 14 nasi lemak. Kaizo, thank you for the finger heart. Tu belakang tu barang mancing ke? Ian, thank you for the finger heart. Ha, mini lah. Kuba, nak menyelam. Kuba? Ha. Berganti ke menyelam-nyelam ni? Eh, jatuh ni nice lah. Belakang dia boleh letak luggage bag lah. Nampak tu, barang-barang mancing. Mantap lah, lu punya kereta kau lama. Sekejap, Aiman tu macam tak puas saja lagi. Tapi aku ada satu-satu kata-kata lah untuk kau lama. Kata-kata daripada untuk, daripada orang yang famous. Macam ni lah, nanti balik rumah. Kita pasang lagu. Kita pasang lagu. Kata Jalil. Aku petik daripada aku kat iPhone aku. Aku play ni. Okay. Kita pasang lagu bagi lu dengar. Nanti lu menali lah sampai puas. Thank you Kaizo, thank you for the nasi lomaknya. Syok tu lu. Lu select okay, bye bye. Syok. Ya ni tadi dia tempat. Tadi dia sembang nak balik. Dengar tak? Apa benda? Dengar. Tak dengar. Tengah siap-siap. Siapa? Hyper betul lah Iman ni eh, guys. Bukan dengar. Apa hal eh? Eh, Kurama, aku nak tanya satu benda lah Kurama. Apa nanya? Kedai dekat taman aku tu kan, 7E tu. Haa? Kan? Ada jual ubat sakit gigi tak? Ada kot. Haa. Ada. Tablet. Tablet eh? Haa. Confirm eh? Confirm. Oh, okay. Thank you. Ada dengar tak? Sekejap. Apa tanya? Tak ada pun. Alamak, rosak ni. Aduh, aku nak rosak. No. Repair balik lah. Hei, tekak salah setting ke? Tak tahulah dah jalan aku sini. Tuang. Ya. Aku ada jumpa seorang ni. Aha. Kan? Ya. Dia tanya aku. Eh? Abang tahu tak perasaan macam mana lu dapat duit tu? Simpan. Simpan. Jangan baling duit. Tinggal. Lepas tu orang buat dari sah. Bawa baling, aku kutip balik. Tak baik. Baling duit. Tak elok. Nah, okay, simpan. Okay. David. Ha? Apa? Ada jumpa orang ni. Dia cakap, you tahu tak macam mana perasaan? Perasaan orang belah. Tak ada siapa pun. Eh, dah kenapa dia tu? Dia perasaan macam tu. Ya, lu sakit gigi telur sangat ni. Wah, tak faham aku lu cakap. Pergi balik lah, Naki. Apa benda lah dia cakap ni. Tak ada. Lu minum Milo juga lah tadi. Aku rasa banyak susu masuk dalam gigi aku ni. No. Nah, lu orang pun tak faham kan? Orang kampung, lu orang pun tak faham kan? Aiman ni. Halo, Singcaster, what up? Wah, Aiman dah pandai berselfie ya. Dia belajar daripada Acik ni. Dia daripada Sally tak salah ni. Sally. Haa, daripada Sally. Sally eh? Man. Kau suka Sally eh? Okay. Dia belajar silat. Jangan macam-macam lagi. Debbie server mana? Debbie server no limit. Man, nak menari depan sikit. Nak sana. Man, tak ada langgar. Tapi lalu Man, hilang bontot tu. Sekejap aku terus mata sekejap. Jangan. Eh, nanti ni Bukoli. Yes. Nanti kalau lu buka kedai. Kalau Aiman ni datang, lu telefon lah bagi tahu. Man. Boleh. Risau lah, takut dia datang sendiri tempat ni. Dia macam selonok je. Boleh. Biola dia. Bahaya ni. Bagi orang datang sini baru bagi dia masuk orang. Selim merajuk. Ha? Aiman pergilah Aiman. Tak apa pula dah. Jap. No. Eh, Selim. Apa hal ni?
apa ni? Tak apa. Suli, tengok ni. Ha. Kenapa ni? Ha, kenapa ni? Ha. Siapa buat? Ha, siapa buat lu? Ada orang kacau lu ke tadi? Tadi, tadi ada. Tadi ada orang, orang tadi my mom call Sally. Pas tu my parent beritahu yang yang diorang dah keluarkan air daripada keluarga diorang. Apa-apa tak dengar, tak dengar. Keluarkan apa? Keluarkan apa? Diorang halau air daripada keluarga. Diorang cakap air, air bukan anak diorang. Oh, ya kau janganlah susah hati, Sally. Rumah aku ramah ada kosong lagi. Tak. Eh, jangan kenapa pula? Kenapa dia buat macam tu? Ah. Sebab orang-orang kampung, I tak tahu kenapa orang orang kat I ni cakap I ni gay. I tak gay pun, I memang macam ni. Tak baiklah fitnah macam ni. Dah mak, dah I punya parents dengan orang-orang kampung. Macam orang kampung tu lebih macam orang semua betul. Apa yang Sally buat semua salah. Sally dah cuba keluar daripada kampung. Sally cuba nak tunjuk yang Sally boleh jadi askar. No, Sally nak jadi polis, tapi ya sebab tertentu yang Sally tak mampu. Sally nak jadi polis ke? Nah, tapi Sally tak boleh sebab Sally ada masalah kesihatan. Oh. Sally tak faham kenapa. Kenapa macam Sally? Sally tak ada adik-adik. Sally seorang je. Dah berapa lama dah ni Sally pendam perasaan ni. Macam dah lama je. Lama dah, sebab tu Sally datang bandar. Sally nak tenangkan fikiran, nak cari kerja. Tapi Sally tak dapat kerja tu sebab Sally mampu je kerja-kerja biasa je, macam kontraktor semua tu. Sally dah bersyukur dah. Sally nak tunjuk ke orang kampung yang Sally boleh jadi seorang lelaki yang berjaya. Sally nak tunjuk kat semua orang, kat orang-orang kampung yang Sally bukan macam ni. Tapi Sally tak tahulah kenapa buat Sally macam ni. Parents saya lebih percaya kat orang kampung daripada Sally. Itu yang tak faham tu. Orang kampung tu kita tak boleh cakap apalah mulut orang kan. Tapi parents awak ni, awak tak explain apa-apa ke dengan diorang? Dia pun Sally anak tunggal ni. Takkan ada orang buat anak Sally macam tu. Masa kecil dulu Sally kat sini, cerita sini habis sini je tau. Jangan cerita korang lain tau. Sally malu. Sally masa kecil-kecil dulu, Sally ada berkawan dengan seorang lelaki lah, kumpulan budak lelaki. So diorang ajak Sally pergi satu tempat ni. So diorang cakap tempat sini seronok apa semua. So dia kata kat sini kalau kau nak jadi lelaki sejati, kau kena join gitu orang. Dia cakap macam tu. So Sally pun macam okay lah, Sally pun join je lah diorang. Sebab yelah kita kecil-kecil kan, mesti nak berkawan apa. So bila Sally ikut, Sally hampir nak kena something dengan diorang. Sally terus, Sally fobia, Sally takut. Sally terus balik rumah. Lepas tu ada nama budak ni, nama dia Razik lah. Nama dia Razik, dia kata baik bukan Aiman. Bukan Aiman. Aiman tahu baik. Lepas tu Razik datang rumah, dia cakap yang Sally cuba nak goda dia, cuba nak buat something dekat dia. Padahal Sally tak buat apa-apa pun. Sally tak buat apa-apa pun. Diorang yang cuba nak ambil kesempatan kat atas Sally. Tak baiklah diorang ni.
Tak baik ada orang tu. Mira macam kes bully tau. Bully tu. Dah lama ke ada orang bully Sally? Dah lama dah daripada Sally. Sally masuk asrama, asrama lelaki. So memang diorang selalu bully Sally. Diorang pergikan Sally dekat toilet. Macam diorang buat. So Sally ni salah Aiman ni tadi bertumbuk-tumbuk. Sally mengadu dekat parent, diorang cakap kau ni tak boleh ke nak ubah sikit diri kau tu? Ha? Tak kerti ke? Nak macam jantan macam tu, tengok tu kutuk anak kutuk kampung tu, ha? Dia dah pandai dah apa semua. Masuk asrama aku ingat atas asrama bolehlah jadi jantan. Tapi ni tak. Ha. Tapi Sally tak boleh nak buat apa sebab bagi Sally. Sally memang macam ni. Sally memang lembut macam ni. Sally cuba. Sebab tu Sally nak masuk askar. Tapi Sally tak mampu. Sally tak mampu sebab Sally ada sakit-sakit sebab yang tertentu. Sebab tu Sally tak boleh. Apa, ada cita-cita tu bagus walaupun tak tercapai, tapi banyak lagi cara untuk cita-cita kita... jadi impian, impian jadi cita-cita. Naki lo fokus boleh tak Naki? Okay. Okay. Tak fokus. Oh, orang tengah mengadu ni. Kau yang sampai aku beduk kau ni kan. Alah. Benda dia bulu tu bagi ciri. Sedih janganlah, sedih-sedih. Kan? Sedihlah. Sedih ada Aiman. Sebab daripada kecil kan kena macam ni. So bila dah besar macam ni pun masih lagi. So tadi my mum call cakap dia dah tak mengaku yang Sally ni anak dia. So tak tahu nak tak cakap. Dia kata Sally bukan darah daging dia. Sally anak pungut. So Sally macam Sally macam terkejut dia cakap tu. Tak apa Sally. Tak apa. Kalau rasa kita orang ada, kita orang boleh support Sally. Jangan risau. Ha. Kan Suli? Kita ada kan? Semua kita ada kan? Ha. Kita orang terima je Sally. Kan? Kalau kita orang ada salah melayan Sally sebelum ni, orang minta maaf lah. Tapi tak apa Sally, kita orang terima Sally seadanya. Ha. Tak Sally. Salah pun awak jadi macam ni. As long awak sedar awak siapa. Aku pun minta maaf Sally kalau aku buat silap dengan kau kan. Tak apalah. Manusia buat sikit silapan. Cuma jangan buat 2 kali, 3 kali, 4 kali je. Lagi pun Sally ada usaha kan nak. Sally ada usaha. Tak apa, kita lah bantu. Sally ada rasa nak kahwin, ada rasa nak ada isteri, nak ada anak. Tapi bagus. Tapi itulah. Bagus. Kalau macam tu bukti kan. It's not easy. You know it's not easy. Dia tak mudah, tapi tak semestinya dia tak boleh buat. Sebab kat sini pun ada seorang, kat bandar ni ada seorang kawan Sally tau. Dia setiap kali nampak Sally tu suka tau cakap, "Eh Podan, kau ni kat kampung macam ni, kat bandar pun kau macam ni. Sedar diri ke?" Tak pernah nama orang tu, mesti aku cari dia. Macam mana, sama dia? Sama dia? Biarlah je lah dia. Aku gigit ni. Aiman marah. Mantap lah Aiman. Tak apalah, biarlah je lah dia. Kita tak kacau hidup orang. Tak apa, pandi Sally. Lepak je lah dengan kita orang. Jadi takut sebenarnya nak lepak dengan korang sebab yelah, hari tu dah terjun gunung Abang Debbie buat. Itu orang minta maaf lah Sally. Tak nak buat debit. Bila dia buat macam tu? Malam. Dah kita settle lah benda tu, kita settle lah benda semalam. Benda lepas jangan dikenang. Kebahagiaan pun punya tempat lain pergi dia. Tak ada tu. Okey lah tu, orang minta maaf lah Sally. Tapi insyaAllah lah masa lagi, depan Sally, ada lagi. Seorang lagi Sally. Siapa soalan? Yang tadi dia tumbuk-tumbuk tadi. Oh, si Aiman. Lari. Aiman, minta maaf Aiman. Aiman. Aiman, awak dah minta maaf dah Aiman. Minta maaf. Tapi baguslah sebenarnya. Kurang
korang gurau kasar dengan dia. Diam. Bermaksud korang layan dia macam lelaki. Tutup. Sorry. Kena janji dengan Sally. Eh, cici. Cia. Satu benda je Sally minta. Janji apa tu? Pikat lain. Tolonglah jangan lari daripada Sally. Sally tu kawan je. Boleh. Aiman, kau jangan. Tak apa Aiman, kalau... Jangan sebelum ni Sally usik-usik je lah. Pikat lain. Janji. Aiman, pikat lain. Okay. Aiman mana peti? Ah, okay, Sally pikat lain. Sally dah okay, guys. Mana tu sini, Sally. Eh, dia sini. Duduk sebelah dia. Duduk. Eh. Aiman. Aiman? Ah. Jangan tidur sini, Aiman. Jangan kisah. Aiman tak kisah. Aiman tak boleh ni. Aiman tak kisah. Ya, kiranya Sally cakap Sally cuba nak jadi lelaki lah. Sebenarnya Sally memang dah lelaki dah pun. Dia memang dah lelaki dah. Dia memang dah lelaki. Tapi ramai cakap Sally ni lembut lah, bondan lah. Pacangan Sally ni gay lah. Sally bukan macam tu. Peduli kan cakap dia lah. Lelaki tak sepertinya kena kelas, kena ni je. Ada je lelaki yang macam lembut-lembut tapi ada keluarga. Ha, macam debit pun bukan je debit kuat mana pun. Tapi ada je yang sudi terima debit. Takpe. Aku ada kenal satu pakcik tau. Dia lembut juga. Aku selalu beli tempe sos dengan dia tau. Kadang aku bagi. Kadang tu aku, dia kata, berapa bang? Dia kata kan. RM2 bang. Okay, terima kasih. Kau tahu tak anak tiga ke tu tak? Yang jual tempe tu eh? Betul. Bahagia je dia. Anak-anak dia semua bahagia besar dia. Elok-elok kerja. Sayang je kat dia. Kita orang pun okey dengan dia. So maknanya anak-anak dia berterima lah ayah dia macam tu. Okey je. Dia kita abaikan tu yang mulut mulai tu. Kita abaikan je. Kita cari apa kawan-kawan yang positif lah. Macam ni sekarang ni semua ni. Kan? So tak apa Sally. Kita orang ada. Jangan risau. Selama hidup Sally tak pernah jumpa orang macam korang. Saya guys, Sally tak pernah. Sebab sebenarnya yang Sally jumpa semuanya macam nak larikan diri, kejap. Lepas tu viralkan Sally. Sally happy nak masuk report polis sebab kan mulut orang kan. Nah satu sikit ni happy. Tapi Sally diam je. Sally macam malas nak layan orang-orang yang macam ni. Sebab Sally tahu apa yang Sally buat. Dan Sally tahu kalau kita buat baik, orang balas baik. Betul tahu apa yang kita buat. Okey. Sally kena janji. Benda pertama, kalau Sally nak kuatkan diri, nak jadi kuat calon lelaki kan, betul? Yalah, mestilah. Bulu tangan dengan bulu kaki jangan cukur, okey? Janji. Bulu tangan dengan kaki. Tapi memang tak ada sebab I punya father memang natural. Tak apa. Kita ni ah kita orang ada apa-apa Sally. Sally jangan segan-segan nak bagi tahu kita orang semua. Macam ni ah Sally, wah cerita kat tu ah. Wah ni kan. Orang homeless tau. Wah tak ada rumah, tak ada kawan pun semua, tapi Naki boleh terima wah. You homeless ke, David? Alah, wah homeless. 26 tahun wah homeless. Wah tak ada rumah. Wah duduk tepi jalan je. So, you punya parents, adik-beradik semua macam mana? Diorang kat mana? Wah tak ada adik-beradik, tak ada mak bapak. Mak bapak wah meninggal waktu wah umur 5 tahun. Sejak tu wah duduk ke tepi jalan. Tak apa. Wah dah okey dah. Lepas tu wah jumpa Naki. Dia terima wah. Lepas tu Naki kenalkan dengan Zara. Dengan Suli. Lepas tu semualah kurama ni jalan dia orang semua terima wah. Yang bestnya aku kenalkan adik aku dengan David. Itu yang best. Nak adik ke?
Amboi. Malu lah. Tak main lagi. Haa. Tak tu. Haa. Kalau dia ular, lepas tu. Lepas tu, tuan kena dengan Iman pula. Semua boleh terima Iman. So kat sini semua kita boleh terima kekurangan masing-masing. So Sina, jangan risau. Takut sikit nak kenal-kenal dengan orang ni. Tak apa, ambil masa lah. Sally nak cerita ni pun Sally segan sebenarnya sebab yalah, Sally tak pernah cerita, tak pernah story kat orang. Sally just hadap seseorang je. So hari ni Sally tak tahulah, Sally tak tahan sangat. So Sally sorry guys sebab terpaksa sharing by you guys. Kami ni yang dekat CD semua macam semua kena buang keluarga. No. Kami semua ada sejarah masing-masing. Ada dia ada sejarah dia. Betul. Aiman ada sejarah dia. Suri ni pun ada sejarah dia. Jali pun ada sejarah dia. Nampak tatu penjara mana tu? Macam-macam tatu dia ada. Pula terkejut kat tadi. Ingatkan gangster. Sorry, eh tak ada ni, Jalil ni baik ni, banyak tolong kita orang. Haa, banyak tolong orang dia. Itulah. Macam tu ramah tu. Tengok suara dia koyak-koyak tu. Orang kaya tu. Tapi dia suka salah-salah grup lah. Orang bawa motor 2 stroke, dia bawa 4 stroke. Tahu tak nak kira itu time event itu aku pinjam seluar dia. Seluar aku ramah. Itulah. Dia ambil kalung ke. Itulah ikut mazhab mana-mana yang dia rasa dia nak demolong dia lah. Dia ikut dia je. Dia ikut dia je. Tapi dia single tu. Tapi kalau bak tolong orang, dia nombor satu. Tak sempat minta tolong, dia dah tolong. Yep. Lu mengaku pahal tak malu. Sally, aku nak beritahu kau . Kalau dalam bandar ni ada orang kacau kau, Roger. Jangan salah. Nampak tak? Roger je. Roger. Kita orang ni dah ramai, family. Bila Sally pergi dataran lagi, ramai gila kacau. So Sally macam malas. Roger aku. Aku dah tak jadi gangster dah. Tak apa, sekarang ni mana yang negatif-negatif kawan-kawan lu apa tu, tak apa, tak payah contact dia orang lah. Contact yang kita orang ni je. Happy-happy dengan kita. Biar kita nanti happy-happy. Nanti aku jemput kau buka puasa kat rumah aku. Okay? Lepas kita hidup sekali je, Ma. Kita ada dekat berudu. Berudu resepi sangat sedap. Isteri aku suka masak berudu, masak lemak. Berudu? Masak lemak. Berudu masak lemak. Itu famous. Kau berudu tak pernah makan lagi lah. Cuba. Dekat tepi-tepi apa tanah tu, betul berudu lah. Bukan tanah, longkang. Berudu masak kuning tu, sedap tu. Masak lemak, sedap. Cuba. Kena cuba. Hari tu aku tambah 3 pinggan tu. Sedap tu. Itu first time aku datang rumah Naki dulu kan. Dia masak sedap tu. Ekor dia tu sedut-sedut je. Ekor boleh sedut. Ekor dia berlemak, macam lemak ikan patin tu. Naki tak nak ajak berkori ke? Dia pun tak pernah rasa rasanya. Mestilah ajak berkori. Kita, okey. Korang semua saya nanti datang rumah saya, kita tengok pengumuman puasa ramai-ramai. Macam? Okey juga. Ramai-ramai pengumuman puasa lagi. Aimar, berkori. Berkori ni Galil. Kali ni macam meriah kita sambut puasa. Tahun lepas orang lalu je. Kan? Waktu tu tak kahwin lagi kan lagi. Tak kahwin lagi. Tahun ni, lamai lah. Tak sabarnya. Dekat sini siapa yang dah kahwin? Naki. Sebelah sini. Belakang sana. Naki seorang je lah yang dah kahwin. Yang lain? Mesti mencari. Saya mesti mencari. Kan ikut jejak saya nanti, kemudian hari nanti. Tu lah, debit tu kot. Alhamdulillah. Tahniah. Aku timbalan presiden Singular. Lepas tu bikin suri lah kot. Lepas ni suri lah, suri. Nanti ajak-ajak lah, nak tegak tengok. Boleh. Kalau Sally awal sikit dulu, boleh lah tengok datang majlis kita orang. Best tu. Sally banyak hal dulu kat kampung. Mana tahu. Suri dulu ke David dulu ke boleh macam seronok je. Yang pasti kita nak tahu Suri ni bila je kan, macam wah nak bagi tahu dah Suri bila ni Suri bila Suri.
Apa dia? Tak dia macam tu, suka tidur tak, tiba-tiba ke? Dia macam tu tak boleh nak cakap. Tak, Aiman penat tu dia. Penaldi banyak sangat tadi tu. Dia kena surprise kan? Sorry, tiba-tiba dah tangkat lah macam tu lah. Bukan, dia kena macam itu yang dekat menteri tu. Dekat menteri tu, oi gila. Oh, surprise lah. Apa cerita-cerita? Tak tahu ke. Oh, itu panjang cerita dia. Panjang cerita tu. Sawit habis tau. Sawit habis ni? Dia nak mula tu, tak ada cerita lah. Kita lah panik lah. Aiman dah jadi mesin parking lah waktu tu. Macam so, Sally macam ni lah. Apa meh? Bangun. Tu ada? Ada. Tu Sally depan ni jangan segan-segan lah kita orang eh. Nampak je datang lah, jangan malu-malu lah. Ingat, hari Rabu ni datang rumah aku, Sally eh. Kita tengok pengumuman puasa ramai-ramai. Hai Rabu. Boleh. Ada orang tamu besar, boleh ramai-ramai tengok TV. Baik juga tu. Pasal kalau kalau esok ni tu puasa, kita kena tawaleh sama-sama lah. Tarawih. Tawaleh. Ha, betul lah. Di malam tu juga boleh esok tu. Ha, malam tu. Betul. Malam tu eh. Nanti ajar awak. Nak cuba lah. Boleh kan? Keramak. Boleh. Eh, tak ada hal. Saya pun boleh ajar Abang David. Apapun saya tangan bertatu ni. Teringat, tengok Jalim, teringat Cik Tun. Cik Tun? Cik Tun tu bukan gesture tu. Dah insam lah. Tak kenal? Siapa pandai buat meriam? Meriam? Oh, aku baru teringat. Dekat rumah mak mertua aku tu ada meriam. Meriam ke buluh? Meriam buluh. Dia boleh kampung ke? Tak apa. Nanti aku tengoklah. Aku ingat aku esok aku nak balik kampung. Tengok Zara kat kampung. Aku tengok ada lagi tak meriam buluh tu? Kan? Zara mana lagi? Zara balik kampung. Oh, dia balik kampung. Mak Zara dia. Zara yang aku tak follow lah. Yang pakai body bear. Kau tak follow lah lagi? Tak follow. Dia nak kata nak balik dulu. Dia cakap tak apalah, balik lah dulu. Nanti aku ikut lah. Musul. Abang dah lama ke kahwin? Lama tak lama lah. Lama tak lama lah. Lebar. Lebih kurang 7 kaki. Panjang dia membawa kepada 3 kaki. Dalam dia ada dalam 7 kaki. Ada dalam. 3 kaki. Itu kubur. Ya Allah, kubur. Mang, betul. Bukan bang. Adalah dalam setahun jugaklah. Rumah terlipas kat gerigi nampak tak melompat lompat. Lompat. Lipas. Kenapa tanya? Tak tanya je sebab ada rasa macam nak kahwin tapi tak apalah, belum sedia lagi. Nak selesaikan dulu apa yang kena selesaikan dekat diri sendiri. Pelan-pelanlah ini. Apa slow-slow. Ada pelangi selepas hujan. Kadang-kadang tak muncul-muncul tu biasalah tu. Esok lusa ada lah tu. Betul tak David? Betul. Guys kena ajar Sally macam mana nak jadi lelaki. Sekejap. Okay, mana boleh. Nama ajar. Memang Sally ya? Follow je. Follow. So yang tadi termasuk club tu yang minum Milo tu follow je lah. Follow je. Follow juga. Follow je. Nama memang nama Sally ya? Nama penuh. Ubah. Memang nama Sally. Nama glamour memang Sally. Okay. Salman ke? Saliman ke? Solimun ke? Actually nak nama sebenar. Takpelah nanti lah. Bila Sally dah ready nanti Sally bagi tahu. Takpelah Sally pun okey. Sedap apa Sally kan? Biar je lah dekat sini. Macam nama. Okey je Sally. Okay. Sedap nama. Okay. Kami ikut je. Kalau Sally nak pakai apa-apa pun kami okey je. Sebab Sally bila datang bandar ni Sally dah tukar nama. Sebab tu Sally tukar nama Sally.
Okey lah tu, sedap. Gua suka. Apa kat sini ada orang kenal ke? Ada 2-3 orang je yang kenal. Tapi yang suka bully Sally tu dia kenal Sally. Tapi tak tahulah. Sally hari tu jumpa dia dekat mana? Sally tak ingatlah. Ya, Sally datang Hello. Sini tinggal kat mana? Taklah Sally tu jalan-jalan Sally dan jalan je kat badak. Ya Allah. Oh, ya Allah. Astagfirullah. Itu bukan parachute. Aduh. Aiman. Aduh Aiman terkejut Aiman. Aiman kau bukan Batman Aiman. Kau jangan buat macam tu. Itu bukan parachute tu. Ya Allah. Kau terkejut lah. Tak, Sally tidur dalam kereta je sebab Sally tengah cari motel tapi tak jumpa lagi. So Sally. Lah, saya tak cakap. Sally kerja apa? Ini so far saya kerja side job je, kerja macam padang ke kontraktor macam tu je. Ya ke? Sini lah Sally. Provider dah full pula. Ya, eh awak duduk rumah, sekarang awak duduk dengan Aiman je. Mandilah. Aiman? Jadi Aiman tengah tidur dengan kacau, dia penat tu. Dia menali kau ni tadi. Tak dengar, tak dengar. Dia tak dengar, dia tak dengar. Kau tu. Boleh. Depan rumah David segar lah David sebab kita ni datang bukan nak minta kasih tapi tak nak segar tak apa. Sally tidur lagi tu pun tak apa. Tak apa. Sebab awak faham awak dulu pun tak ada rumah Sally. Mari lah mari. Betul. David, apa-apa perabot yang Sally nak beli tahu je saya. Sekejap. Oh sudah. Dia mengigau. Alamak, risaulah. Aiman! Risaulah. Aiman! Risau. Aiman, malu kat orang. Aiman, bangun weh. Bangun. Nanti Sally duduk dengan Aiman kan kat rumah Wak. Dia memang macam ni. Dia mengigau macam tu. Aduh. Dia memang. Risaulah pula. Tadi dah terkejut daripada atas. Tadi tu dia mengigau tu. Kita explain kat kau lah. Nanti korang ceritalah. Ceritalah dekat Sally tu. Kenapa Aiman macam tu. Kita orang cerita pasal Aiman. Aku nak kena gerak dah ni guys eh. Sama lah. Aku nak masuk kerja ni. Okay, assalamualaikum. Dah, guys. Aku pun gerak luar. Thank you sangat-sangat dengar cerita Sally. Saya nak pergi tengok rumah. Nanti nak buat event untuk rumah, jual rumah. Oh, ya? Ada event eh? Nak pergi tengok rumah tu, mana yang nak jual tu. Nak ikut kah? Boleh nak ikut, boleh. Awak nak masuk kerja. Tak apa, jalan nak ikut. Ikutlah. Sally, nak ikut Suri. Pergi lah. Aiman. Sally ada kawan nak jumpa tu. Alright. Kawan mana? Kawan yang kacau Sally ke? Saya pergi dengan Buhori. Bukan. Tadi ada datang kedai barber Sally. Pun Suri, saya pun nak tengok stok motor ni nak kena beli. Masuk di kedai sekejap. Apa-apa nanti yang telefon mahu Sally ya. Okey, baik. Apa jadi? Aiman tu nak pergi mana Aiman? Projek aku eh. Man, nak follow kan? Okey. Apa Sally? Tapi nombor tak ada lagi lah. Okey lah, orang gelap dulu eh. Alright. Terima kasih semua. Okay, Sally lah. Apa-apa. 1-3 eh. Apa-apa cari kita tolong, okay? Okay, David, bye. 5-6-7, okay. Kesian, Sally. Okay dah. Thank you. Jumpa lagi. Aiman dia tak penat lagi ke? Wadah pancit dah menali. Woi, lu tak penat lagi ke, Aiman? Awak dah tidur, dah charge tadi. Okay lah. Menali lah, awak balik tu eh. Nanti jumpa kat rumah. Lo okay tak ni David? Oh penat lah menali tadi. Wah tak penat pun. Wah tak minum Milo. Okay lah, awak balik tu. Masih buka lah. Okay. Ui, sudah. Jom kita balik. Pergi mana? Nak pergi itulah, nak tengok rumah tu. Okey. Bye-bye. Penat. Lu cenah mana Aiman ni tak penat. Aduh. Kita duduk sini sekejap lah. Sekarang aku apa? Okay, lagi. Lagi 15 minit orang masuk kerja. Lepak sini dulu lah.
Ah, okey. Orang kampung okey ke? Sekejap, orang minum air sekejap eh. Eh, mak orang minta kita burger tu. Mana boleh kita burger orang buah mah. Ha. Orang kampung okey ke semua? Alah sihat eh. Masih okey lagi eh. Ada 3, oi, 300 lagi oi. Mantap lah lorang. Aduh, kesian lah Kak Sally. Aduh, kesian lah pula Kak Sally tu. Wah, semalam wah kena kan dia. Aduh, dia pergi ungkit pula. Tak relax, ajibam lah Sally ni. Tapi itulah kan, kadang-kadang masyarakat ni memang macam tu. Dia nampak orang macam lembut je, cakap pondan lah, bapuk lah, apa lah. Tak apa-apa. Kenapa tak boleh ke kalau lelaki lembut sikit? Macam wah pun. Kan. Dulu lah waktu dengan Lisa, dulu awal-awal Lisa juga. Sebab Lisa tu kasar. Macam wah ni lembut sikit, penakut pula tu. Pernah jugalah awak terasa waktu dia orang cakap pasal dia orang suruh debit jalan macam lelaki lah, apalah. Kenapa salah ke orang jalan macam orang jalan tu kan? Lepas tu dia orang dah minta maaf dah. Itulah kan ada dia masyarakat. Kesian dia. Daripada dulu kena buli. Orang tak tahu lah kalau orang buli. Tambah-tambah daripada zaman sekolah macam tu. Bila dia orang besar, dia orang jadi... kadang-kadang menjadi makin teruk. Tengok sampai Sally tu. Sampai mak bapak dia tak mengaku dia anak. Oh, sampai hati. Apa benda lah. Standard netizen Malaysia tapi itulah. Tak boleh ke terima dia seadanya? Kesian lah dia. Dia pun manusia mah. Sampai hati lorang buat dia macam tu. Itu kalau dia tak jumpa kawan-kawan yang betul yang bagi dia support. Orang rasa dia nak mengadu kat siapa. Kalau dah mak bapak pun tak boleh terima dia macam tu. Ha, cuba tengok ha, macam Aiman pun. Orang macam Aiman kan ada sakit mental. Sama juga tu. Mak bapak dia buang dia tau. Waktu dia kecil. Buang dia sebab tak nak jaga dia. Apalah. Kita kan. Orang cakap bagi pihak orang lah. Sebab orang pun homeless. Orang pernah rasa macam tu. Cuma je bila dulu orang memang hina wah. Orang hina orang nampak wah dia orang lari. Kan. Orang cakap wah busuk lah, tak mandi lah apa semua. Tapi wah tutup telinga je, wah tak tahu je. Kan. Tapi macam dia orang ni kesian tu. Dia orang terlasa. Wah memang manusia je David. Tengok Iman dalam kelab tu. Ah, biarlah Iman tu. Orang harap je kalau diorang jumpa orang-orang yang macam ni kan. Orang janganlah hina diorang. Ingatlah diorang pun manusia kak. Diorang pun hidup sekali je guys. Janganlah kita susahkan hidup diorang lagi. Kesian tu. Orang pernah rasa tau bagaimana dipulau oleh orang. Sakit. Sakit. Macam mana hidup tak ada kawan. So bila wah jumpa kawan-kawan yang macam ni, wah rasa happy sangat. Rasa bersyukur sangat. Harapnya orang pun boleh lah jadi kawan macam ni kepada orang-orang yang tak bernasib baik sangat ni. Kan? Ha. Okay lah guys. Kita jumpa esok pula eh. Boleh. Kita end awal. Malam ni tak ada lawa sangat. 11.40. Okay. Harap. Itulah. Oh, ambil lah pengajalan apa yang ada malam ni eh. Okay. Ingat. Jangan bully orang. Okay. Terimalah orang seadanya. Kesian orang. Okay. Good night. Kita jumpa esok. Hashtag. Jangan jadi bully. Bye-bye.